Subscribe itu percuma, kerana racun itu benar. Like, share dan komen. Salam. Hai, dah pagi dah. Hari ni hari terakhir aku duduk kat aku punya kondo, sebab aku rasa aku nak duduk dekat sikit dengan aku punya akademi, sebab jauh sangat nak berulang setiap hari. Makan minyak banyak dah lah, Lotus tu full tank 200 lebih tak silap aku lah. Itulah pasal barang banyak ni, nak kena ajak Bobby Ang teman aku angkat barang lah. Jom lah, tolong bawa jap. Call Bobby Ang jap lah, tengok dah sampai ke belum Bobby Ang ni. Hello Bobby. Hello. Ya, hello. Halo, ya, apa lambat sangat nak jawab ni? Lah, I biasalah. I cuci kereta pagi-pagi. Cuci apa itu? Asam Martin lah? Ya lah. Oh, okey ni. Lu datang rumah gua, mau angkat barang tau. Mau pindah dekat sikit tau dengan akademi. Sebab jauh sangat tau, mau mula ulang. Makan minyak tau. Boleh nak tengok apa perkembangan kadok sekarang eh. Tak apa, okey, datang sekarang ah. Aku tunggu kat bawah. Okey. Okey. Cantik. Bobby tunggu kat bawah. Jom. Hai, bini aku kerja hari ni. Tak apa. Alah. Aku masuk garaj pula. Jap. Garaj aku ni penuh kereta review tu. Urus Range Rover. Wish. Urus sama 2 biji. Satu tu Zizan Razak punya. Tak tantau ni. Tak apa, nanti lah. Banyak tak review kereta ni. Sibuk nak uruskan akademi, nak pindah rumah lagi. Mana Bobby? Sampai ke belum ni? Oi Bobby, Aston Martin bye. Ini berapa? Ayah. Berapa liter ni? Ha Bobby? 6.0. Ni tak makan minyak banyak oh. Ha? Minyak je sama macam Audi, my Audi. Okey, tak apa. Keluar cepat nak angkat barang ni. Oh, banyak ke? Banyaklah nak pindah. Ada sikit-sikit je, ada buku-buku apa semua. Lain semua ha, dah sudah angkat lori oh. Nanti lori petang ni angkat. Jom. Lu tak tahu lagi kan tempat gua, akademi macam ni. Tak, belum tengok lagi oh. Ah, tu aku bawa kau. Jom, masuk. Kau apa khabar sekarang Bobby? Macam mana perkembangan channel? Aku tengok kau. Jangan lupa subscribe Bobby Ang guys. Nah, tak lama nak. Ah, sikit lagi tu dah 1K. Sikit lagi tu Bobby, boleh Bobby kau masuk kadu akademi. Ah. 100,000 tu easy lah. Mana Bobby? Easy eh. Mana kau tak masuk pun? Bobby? Eh, silap ketuk rumah lah. Silap ketuk rumah oh. Lu ketuk rumah siapa? Rumah Sazali Samad lah. Sazali Samad duduk ya sini oh. Wah, dia duduk sini juga. Ya, Sugu Pavitra duduk sini, tingkat 14. Sugu bukan duduk Perak. Tak, dia pindah. Sejak masuk ke akademi, dia kata dia tak larat berulang daripada Perak. Dah duduk sini terus. Sekejap lah. Masuk. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Eh. Wei, gua Cina. Okey, lupa. Lu apa salah muka macam mayo ah? Mayo ayo yo. Hey, Bobby. PKP ni orang tambah-tambah mah. Lu tambah kurus oh. Apa rahsia lo? Apa rahsia? Workout lah kat rumah. Cuci kereta selalu. Okey, sini ikut aku masuk office. Ini barang semua lori angkat tau. Ya. Masuk office. Oh, lu angkat. Ini bukan tempat you main PC eh? Yalah, ini tu. Nanti petang nanti nak stream COD Warzone oh, kalau sempat. Ni ya. Nampak kotak-kotak ni, angkat kotak-kotak ni. Ha, okay. Aku tunggu kat bawah. Alright, jom. Okay. Sudah angkat oh? Sudah masuk bonet oh? Ha? Sudah masuk bonet? Jap. Okay. Belum lagi. Sekejap. Aston Martin dia unik. Dia kena bukan dari
dalam. Oh, ada button tau. Nice. Buka cepat. Oi, bonet kecil tau. Ini boleh, ini simpan lagi semua tak cukup. Oh, apa pasal you punya, apa pasal you punya nama plate Bolo Hub? Bobby lah. Bobby Lenjan lah. RCD eh. Apa? Follow. Okay dah, jom. Follow aku. Follow. Wah, follow. Lama tak nampak. Ya. Lotus kuning. Jom. Lotus 828 oh. Wah, yes. Banyak ong. Banyak ong oh. Bobby, lu punya kereta banyak lembab oh. Bawa pelan-pelan saja, V12 makan minyak kuat tu. tak apa. Gua punya akademi ni dekat dah, depan tu je. Depan tu je. Yes. Oh, jauh ke? Ya. Yeah. Esok Sazali Samad dengan Sugar Vita nak datang oh. Lu atas angkat barang. Ah, tak datang nak belajar YouTube ah. Academy. Yes. Kau nak join tak? Boleh. Jom masuk pakin. Cepat. Free ah. Itu boleh kau team. Tu lagi diskaun ah. Kau team ah. Diskaun ah. Okey. Jom. Tak nak breakfast lo. Tak payahlah. Itu Suraya sudah sedia makanan untuk kita lo. Okey. Jom. Welcome. Tiket nombor 1 mau. Welcome Bobby. Atau Kadok Academy. Welcome. Kadok Academy. Ini kita kenalkan. Ini PA aku Suraya Cincong. Suraya. So kat sini lah. Sini tempat. Sini tempat aku ajar. Sini tempat aku explain di YouTube. Ada kopi ada ni. Sini. Bobby, lari mana? Ush. Sini tempat berbincang ah. Yeah. Ha? Oi. Kenapa ada pistol? Ini anak Sugu suka main. Sini tempat ni ah, tempat aku ajar dia orang cara nak set up YouTube channel semua. Okey. Sini tempat rehat-rehat ah, makan tengah hari kat sini ah. Okay. So kalau macam aku malas balik rumah, aku ada bilik kat sini ha ni. Ah nice. Nampak. Kalau aku merajuk kan bini aku kutus sini ah. Ya. Babi oi. Sini. Kecil eh. Alah pelan-pelan kayu babi oi, tak payah besar-besar. Ni tempat apa live stream? Ini ya, yeah. Ni tempat aku manage. Tempat editor. Yes. Tempat editing. So macam mana Bobby? Wow. Okay tak okay? Oh, dia ada coklat eh. Ada. Tu ambil ni anak Sugu main ni. Coklat tu. Coklat superhero. Lupa nak bawa balik. Lu tahu tak Suraya ni duduk lama sampai lekat bekas punggung dia kat kerusi. Setiap hari tu nak kena tukar apa kerusi baru. Ayo. Hey, Suraya, lu pergi balik lah. Tidur. Jom lah. Okay, kita barang sudah siap. Aircon. Aircon sudah ada sponsor mah. Sebab aku tolong promote channel dia. Dia sponsor aku nak aircon. Atas dia, aircon tak nampak. Aircon aku sembunyi. Jom. Apa play, Bobby? Nama pergi mana, Bobby? Pergi breakfast. Breakfast, jom. Jom kita breakfast. Jom breakfast mana Bobby? Jom nak kereta. Oh kereta you. Okay jom. You drive. Oh I drive. Oh apa?
Kata owner yang drive. Oh, you duduk belakang macam bos lah. Depan lah. Tak nak, belakang. Belakang sepik tau. Okay, jom. Eh, di kereta ni you kena... kena jarak 1 meter tau. Sebab depan ni kereta panjang. Okay, okay, okay. You nak pergi depan makan ni. Mana ni? Kita pergilah. Mana kedai makan paling sedap? I suka McD lah. Yang bun, apa, roti. Mana McD lah? Tanda kat waist. McD lah. Ha? Yo. Nanti saya gemuk. Tak apa, Bobby. Ini McD diet punya. You makan tu look ash brown je. Tak apa yang tak payah makan. Oh, Bobby, sorry. Ah. Eyo. Ini kereta berapa rotek lah setahun? RM15,000 oh. Banyak ong oh. Banyak Oi, Bobby, kau tengok Bobby. Dia datang macam tu. Biasalah BMW. Kau jangan macam-macam, aku ada plan nak kat BMW eh. Oh, BMW ha. Tak nak tukar BMW 330i pergi 5 series. Ha, tengok macam mana Bobby eh. Mana? Depan lagi. Depan lagi. GPS ni dia suka rosak. Eh, tak apa. Biasalah, kereta lama. Woi, sedap lah bawa kereta. Kereta Bobby ni V12 lah. Oi, ini banyak pakai minyak tau. Nice, make ni delivery. Jom. Drive thru jom. Okay, drive thru. Okay. Eh, aku silap order lah, sini tau. Right, you mahu apa? Ash brown lah. Ash brown ah. Akak bagi ash brown satu. Lepas tu tu, bacon triple cheese meat. Aku tak percaya lah Bobby ni. Angkat dua kak. Sekali kentang air lah, jom. Bobby, aku order kau tu. Bacon. Milo. Milo satu dengan... bagi... Kek, bagi tu lah, mocha. Kopi mocha. Ada? Ada cantik, jom. Okay, jom. Kita tunggu jap. So, sambil kita tunggu ni... Bobby, jadi tak nak join akademi aku esok? Ada abang saya tadi Samad. Boleh kau tanya tip-tip sebuka. Mau join tak? Siapa lagi join? Mau Sugu lah. Pavitra. Oh, Sugu. Budak 46 join. Eh? Budak 46. Budak 46 ah. Ya. Oh, yang manual tu. Yes, tak pakai auto, pakai manual. Apa haludang. Oh, dah sampai dah pas. Thank you. Jom. Mau mana pergi sekarang? Make sure kereta ni dipanjang oh. Ha, itulah pasal. Jalan kecil ni oh. Oh, apa mau buat oh? Jap eh. Oi. Nice job. Sekarang mau pergi mana? Oh? Lu makan dulu. Pergi sampai tu. Makan dulu. Banyak sedap oh. Makan burger sama. Aku ada burger dengan kau. Jangan lupa tak makan pula. Ni Milo. Milo. Makan. Depan nak pergi mana ni? Tengok rumah baru you lah. Oh, rumah baru. Lupa. Jom. Lupa. Jom. Bobby, lu ada idea untuk konten baru untuk channel Kadok tak? Kita collab dengan YouTuber lain lah. Contohnya siapa? Roda Pusing, Pandu Laju lah. Oh, boleh. Dia punya RX7.
Oi, RSM terbaik siut. Kenyang tak, Bobby? Sudah kenyang oh, nanti gemuk oh. Tak apa, Bobby. Gemuk-gemuk pun nak estimatin, Bobby. Gambar apa, Bobby tu? Mana? Tu. Huyut. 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 Jom-jom, Bobby. Jom-jom. Alah, Lotus gua, nanti kuasa kau bini gua bawa. Jom. Masuk. Ini apartmen gua sewa lah, Bobby. Tak. Nanti kalau ada ni, kita beli lah. Oh, sewa ni. Ni beli lah. Tak ada, Bobby. Sewa je. Masuk. Lagi besar. Hah? Daripada kondo dulu. Mana ada, Bobby? Kecil, Bobby. Besar-besar buat apa, Bobby? Kami duduk 4 orang je, Bobby. Anak-anak kecil lagi, Bobby. Oi. Bukan 3 orang lah. Hah? Aku tak tahu anak aku. Aku lama tak jumpa anak aku. Tak ingat. Masuk, Bobby. Boleh lah. Anak aku tidur atas sofa. Anak hujan. Anak-anak aku tidur atas sini. Sekejap, aku nak naik. Kau buat apa, Bobby? Eh, Bobby? Ni ambil. Oi, isap bong no. Jangan no, gemuk dia. Masuk angin no. Masuk asap no. Huyo. Sekejap, gua mau call bini gua sekejap. Okay? Duduk dulu sekejap. Okay. Hello, sayang. Hello? Yeah. Aha, you. Yeah, you. Yeah. Nanti you datang apartment kita, you bawa Lotus I. Boleh? I tinggal sana boleh. Sebab I dengan Bobby. Ya, yeah, boleh. Boleh eh? Okay, thank you. Dekat mana ni? Apartment yang dekat Kadok Academy tu. Rupa rumah baru. Boleh. Nanti kita makan malam ni, kita sambut rumah baru ni. Okay. Okay, bye. Dah, Bobby aku dah suruh. Tapi aku rasa nak tukar kapek lah, Bobby. Tukar kapek gua, Bobby. Tu. Koyak-koyak, Bobby. Ni orang dulu, owner dulu ni, beli kucing. Wah, kucing eh. Kucing kanjing. Tak tahu apa plan Bobby sekarang ni. Apa plan lah? Mau racing lah? Kita tak ada racingnya. Tak ada racingnya. Lepas tu pergi mana, kita Bobby? Plan Evo and Euro 2020. Kita pergi Chiang Mai. Chiang Mai punya lah. Chiang Mai. Jom keluar, Bobby. Lama pula duduk rumah aku. Busuk rumah aku ni. Kau nak isap apa? Buang. Bina aku marah ni. Yo. Jom. Hayo. Mana SMT no? Hayo. Hayo, auto drive ke? Nek, Lotus you lah. Ayo Lotus saya. Jap, I call. Call you punya bini. Hello? Hiya. Kereta mana kereta? On the way lah. Okay, alright. Thank you. Wah. Sikit lagi lah mau 100k. Itulah pasal, Bobby. Lu masuk gua punya Kado Academy. Easy je. Dalam 2 hari boleh dapat. Easy lah. Boleh. Mana gua punya bini? Sekejap. Hello? Sabar. Dah sampai. Auto sampai dah. Sampai dah. Jom. Bini saya dah dalam rumah dah. Jom. Cepat dia buat kerja. Jom. Kita kasi lanjan. Apa plan, Bobby? Tak ada plan lah.
Tu tak besok ai. Tak ada plan oh. Yo. Tu tengok enjin gua tak bunyi kan. Kenapa? Ni enjin hybrid. Yes, enjin hybrid. Yes. Apa plan Bobby sekarang oh? Lu tak tahu apa plan apa lu ajak gua keluar. Kalau tak ada plan gua bawa lu balik lah. Sudah bosan. Sudah bosan oh. Aku hantar lu balik ya. Boleh boleh ya. Mana rumah lu? Rumah lu kat mana? Dia kasi tak lu duduk itu. Itu Diamond Resort lah. Oh, lain macam oh. Dengan cerita botol permainan lah. Apa dia main-main lah? Oh, jom kita anak main lah. Dengan cerita ada Lucky Wheel lah. Oh, ada Lucky Wheel. Nice. Kereta sport. Kereta sport, kereta apa? Sudah tak ingat lah. Banyak sudah sangat. Tiap-tiap minggu suka tukar kereta lah. Oh, tak apa. Kita tengok kereta apa. Wah, ni siapa stiker racun itu benar. Ya. Lu tengok gua, kereta gua. Lotus handling. Lo tengok brake dia. Huyo. Nice. Jom. Oh, lu masuk lah sekarang Bobby. Duduk Diamond Casino Resort lo. Yalah. Lu duduk main. Oh, dekat YouTube lah. Gua lagi banyak subscriber dari lu pun tak mampu duduk sini. Rezeki masing-masing. Rezeki masing-masing oh. Ui, kereta apa ni lo? Ui. Yo. Kereta apa ni? Konsep car Pagani. Pagani Zonda? Pagani Zonda. Gua mau Bobby, lu spin lu Bobby. Gua mau tengok luck lu. Macam. Okey. Boleh tak boleh? Guys. Oi. Oi Bobby. Oh, no Bobby. Lu dapat dapat baju ya Bobby. Baju lah, tah lu baju sama ya Bobby, lu tukar baju. Tu tengok ni, racun itu benar. Tengok ni. Bismillah Bobby. Ah, Bobby tak dapat Bobby. Dapat itu apa ni? RP tu apa? Rojak pisang. Oi, rojak pisang Bobby. Tak apa, tak ada luck Bobby. Jom mana Bobby? Oh, pergi mana rumah? Ah, jom. Rumah masuk mana Bobby? Sini. Masuk. Itu bodyguard. Oh, itu bodyguard Bobby. Oh, lu banyak kaya Bobby oi. Biasa saja. Jom, jom. Di masuk dulu. Tak apa. Gua masuk dulu. Lu tengah buat apa kat bawah tu? Beli air. Ya, beli air house. House oh. Tak apa. Rumah tak ada air. Gua masuk dulu. Jom. Wah, wow, banyak besar tu punya rumah. Biasa saja. Hui, ini nice. Bobby, you sudah kahwin tau? You sudah kahwin belum? Sudah lah. Sudah anak lu apa orang lah, Bobby? I lupa lah, Bobby. Oi. Satu, dua, tiga. Dua saja. Okay. Dua. Sudah lupa lah. Oh, ini bilik apa Bobby ni? Wish. Bilik wayang eh? Ni studio. Studio. Jom. Siapa ni? Ni bibik lu ah. Emet. Lu nanti kumpas lah semua ni. Foto.
Oi, cantik oh. Ni tempat apa ni, Bobby? I suka lah lantai ni, Bobby. Oh, lantai mahal ni. Oi, lu ada. Mati, oh, lu ada. Oi, apa ni? Lu ada bubble kat rumah. Nice lah, Bobby. Ni apa, Bobby? Oi, lain macam, Bobby. You boleh swimming-swimming tu. Ada air, Bobby? Ada. Air pancut. Oh, nice lah, Bobby. Lu mau jalan sekali tak, Bobby? Tak nak lah. Tak nak. Sudah bosan lah. Sudah bosan lah. Oh, ini rumah berapa, berapa juta lu angkat? Satu juta lah. Oi, lu banyak. Lu banyak. Lu banyak kaya. Minum-minum sekejap. Ni free lah. Nak air apa ni, anggur? Apple. Apple lah. Apple sekejap. Ya, yum. Bobby, alang-alang gua kat sini, gua nak tidur rumah lu boleh tak, Bobby? Satu malam. Gua nak rasa sikit. Eh, tak boleh lah. Tak. Kenapa? Tak boleh lah. PKP mah. Alah, PKP tak PKP mah. Tak apa. Dok kena siapa kadok. Ha, boleh eh? Tak boleh lah. You kena stream kat rumah. Tak apa. I stream kat you punya office. Saya punya office. Tak boleh lah. Tak ada COD mah. Ada loot. Tuh. Sini cantik ni. Cantik ni. Dia punya background cantik ni. IPK Bobby sini, Bobby. IPK sini. Sini Bobby. Mana? Mana ini office lah, Bobby. Lu punya rumah pun lupa ke? Ha, sesat rumah. Lu sesat dah sini oh. Lu ni apa bah? Apa barang lu ni, pergi mana? Sini. Keluar. Jalan-jalan ayo. Sini. Oh ni. Ayo lah, lu lah muka macam ayo. Ni aku fikir nak tukar you punya position ni ah. Meja kat sini. Cantik oh dari diamond. Top background ai. Macam balik. So aku balik ke? Okay, aku balik lah. Bye. Jumpa esok, Bobby. Jumpa esok lah. Okay, bye. Ciao. Ciao. Woi, bedak lu ni. Ayo. Yo, balik. Nak call ni aku punya bini. Macam mana? Mau kita. Hello, sayang. Macam mana rumah? Okay tak? You suka tak? I nak on the way balik. You nak tapau apa-apa tak? Kena tukar kapet. Tu dah pasal kapet owner dulu benda kucing. Dia cakar sampai terkoyak tu. You tahu tak rumah Bobby banyak besar? Dia duduk kat Diamond Casino. 1 juta. I fikir kan, kalau I punya Cardo Academy naik sikit, berjaya sikit, I ingat nak pindah situ. You nak tak? Nak. You nak tapau makanan tak? Tapau McDonald's. Nak apa? Saya dah sampai sini lah. Big Mac eh, kejap. You nak jujur jangan, encore, I nak call you jap. Sampai tu. Okay. Akak bagi Big Mac satu, you nak air tak? Kok eh, kentang? Fresh large. Anak-anak apa? Happy meal je lah. Happy meal lah. Bagi porridge. Okay. Jom. Dah sampai, let's go. Cepat oh, Maddy. Tapi bilik satu je, you okay ke bilik satu? Boleh je. Anak-anak tu sofa, tu lantai ke kita nak tutup. Okay lah, ayah underway dulu. Takut polis tangkap ni, okay? Bye. Nice. Jom balik rumah. Adik rumah. Hai Bobby, minta mentah. Rumah besar dah halau aku siut. Wah, hajar punya Bobby. Hai. Mana rumah aku ni? Wish. Hey Bobby, lu apa pasal lo? Kita balik rumah lagi oh. Yo, sudah mabuk lah. Oi, you jangan mabuk. Aku tak nak keluar berita. Kan. Lu apa pasal lo?
kalau bawa kereta elok-elok mabuk dengan JB Trust setiap sangat. Tak, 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 you balik, you balik, you balik. Ha, you pergi mana ni? Ha, you singgah rumah gua pula. Lu jangan lah, macam-macam rumah gua satu bilik je. Ayuh. Eh, eh, you silap rumah lah tu. Hey, ha? You silap rumah, oh. Ni rumah gua. Yo. Oh. You balik, you balik. Balik, you balik. Tak, bye. Apa Bobby? Jom, jom, jom. Sayang, sayang buat apa tu? Mandi eh? Ah, ya. Okey, I tidur dulu eh. Tu, make dia atas meja. Okey, bye. I tidur dulu. Jom ah tidur. Esok sugu rasa si Selamat nak datang eh. Big event ni. Eh. Bye, tidur dulu. Tidur dulu. Bye-bye dunia. Ciao lu.